Okey, kita terima panggilan yang seterusnya. Daripada mana panggilan ini? Halo. Halo. Siapa sana cakap? Ali bercakap ni. Dari mana, Ali? Tak jauh ni, Kampung Baru je. Dari Kampung Baru. Wow, makan kat situ semuanya. Baik, Ali. Okey, Ali. Nak tujukan lagu untuk siapa, Ali? Tak nak, tak nak. Saya tak nak, tak nak tuju lagu semua ni. Saya tak nak lah. Mengarut ni. Tapi sekarang ni kita tengah tuju lagu, Ali. Saya lapar tahu tak sekarang ni. Oh, lapar, semua orang lapar, Ali. Maklum sajalah, bulan puasa, Ali. Sekarang ni tak lambat dah, Ali. Dah 5.30 dah. Sekejap lagi dah nak buka puasa. Jadi kita harus bersabar ya, Ali, eh. Saya ada permintaan ni, boleh tak? Ali, Ali. Kenapa tak boleh, Ali? Insya-Allah saya akan menolong anda di sini. Nak tolong apa, Ali? Macam ni, boleh tak saya nak minta awak tolong putarkan azan maghrib awal sikit malam ni? Perut saya dah tak boleh tahan lah. Menggeletar saya, badan semua menggeletar ni. Apa? Azan maghrib awal? Gila? Ha? Mak bapak tak ajar semua ni? Ha? Puasa tahu tak puasa? Tak reti sabar. Sabar tu separuh pada iman tau. Perut lapaq semua lapaq, aku pun lapaq. Sabar sikit. Masa tak berapa lama. Lah ni 5.30 dah. Akai tak ada. Tu pun nak kena abang. Ni, hang pi mandi lah ni. Aku cakap lah ni hang pi mandi. Jangan sampai kulit hang aku koyak tau. Pi mandi, duduk, tasbih, selawat apa lebih kurang. Sat lagi buka puasa makan. Apa punya orang? Ya, tuan-tuan dan puan-puan, kita masih lagi di ruangan seterusnya. Saya DJ Ling. Tak payahlah marah, cakap elok-elok. Oh, dia kata aku ketu. Allah. Allah. Ya Allah, ya Tuhanku. Aku bersyukur menjadi hamba-Mu, ya Allah. Kau telah memberikan aku petunjuk. Sesungguhnya aku telah berubah menjadi manusia sebenar, ya Allah. Amin, ya Allah. Okey, sekarang ini kita sudah pun mendapat satu panggilan di tengah hari ini. Siapa sana cakap? Halo, Ali bercakap ni. Ali? Macam kenal. Daripada mana, eh? Saya Ali daripada Kampung Baru ni. Kampung Baru? Memang sah. Ni Ali Kampung Baru yang minta putar azan awai kan? Ali, ni tengah-tengah hari rembang ni aku minta tolong jangan bagi darah aku naik melambung tau. Sat lagi teruk hang kena, Ali. Eh, macam ni DJ Ling. Sebenarnya saya dah bertaubat dah. Bertaubat? Alhamdulillah, Ali. Bersyukurlah ke hadrat Ilahi sebab Ali dah berubah. Alhamdulillah sangat-sangat, Ali. Iyalah, DJ Ling. Lepas saya kena hantam teruk dengan DJ Ling, motivasi yang disampaikan tu menusuk jiwa saya, menusuk kalbu. Sampai ke tulang hitam rasa dia. Tidur malam pun asyik mengigau je. Terima kasih banyaklah DJ Ling. Bukan apa, Ali, saya ni insan biasa, sama seperti Ali juga. Tak salah kalau kita mengingati sesama insan, ya. Ya, betul lah tu, DJ Ling. Sempena kita masih dalam bulan Ramadan ni, saya nak bagi sedikit nasihat pada orang ramai, boleh tak, DJ Ling? Nak bagi nasihat kepada pendengar, Ali, ya? Ai, itu amat dialu-alukan sangat, Ali. Padahal di bulan Ramadan ni, saya harap sangat ada orang bagi nasihat kepada belia-belia muda kita ni. Okey, silakan, Ali. Saya pertama sekali saya nak minta maaf lah apa yang berlaku sebelum ni. Tempoh hari saya minta putar azan maghrib awai. Saya salah tu, saya tahu saya salah. Dan sekarang ni saya dah rasa berdosa sangat. Kita sebagai umat Islam ni kena berpuasa lah di bulan Ramadan. Ingat, kalau tak puasa tu hukum dia berat sangat, masuk api neraka. No? Dan kalau boleh, Saya dengar bunyi macam duk hirup sup tu pasal apa? Ha? Sedut sup? Mana ada, Ali. Janganlah buat pasal tengah-tengah hari buta ni. Hai, takkanlah nak sedut sup. Apa, Ali? Maklum sajalah saya masa zaman jahiliah saya macam tu. Saya mungkin masih teringat-ingat kot. Maafkan saya, DJ Ling. Itulah nasihat serba sikit saya boleh sampaikan. Puasalah, jangan tak puasa. Ya, itu dia tadi nasihat yang cukup bermakna daripada Ali daripada Kampung Baru.